100 pelukis dalam dan luar negara termasuk Indonesia, Thailand, Filipina, Singapura, Myanmar, Itali dan Iran menyertai pameran lukisan di Melaka. Pameran lukisan First Malaysia World Art Tourism Expo 2006 itu diadakan di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC IKRO selama 4 hari bermula hari ini. Ia merupakan anjuran bersama Dunia Seni Lukis Sendian Berhad dan Adventures Quest and Tour Sendian Berhad. Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Mohd Ali Rostam berharap expo itu boleh dijadikan acara tahunan. Ini kerana selain dapat menarik kedatangan pelancong, ianya juga membantu mempromosikan hasil seni lukis pelukis-pelukis tempatan ke peringkat antarabangsa. Datuk Sri Mohd Ali berucap di majlis perasmian expo itu di IKRO. Teks ucapan beliau dibacakan pengerusi jawatankuasa pelancongan, kebudayaan dan warisan negeri, Dato' Abdul Rahman Abdul Karim.